Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and hi to everyone. Hello to my fellow students of SK Agama Science Year 4, Science Year 5 to 2020. And I hope you are all doing well today and for all the time. Saya harap kita berada dalam keadaan selamat dan sihat sepanjang masa, and let us all continue to fight this COVID, this pandemic season with the best new norm. InsyaAllah. Saya harap kita semua berada dalam keadaan sihat dan selamat, dan semoga, and I hope that all of you spend the time with quality activities, or maybe fill in with uh, educational activities, of course, especially during this PDPR season where you are away from school but still capable of learning. I hope so. So today is the third recording of my lesson for you on the science year 5. We are going to continue with what we have learned previously about science process skills. This is the first topic of the year about scientific skill, and down in the topic is the science process skills. Okay, so we continue with what we have learned yesterday from previous recording, which is about the paper plane activity. From this paper plane activity, I think you all have remembered that these questions that we have already answered, and there are a few technique and specific terms that we have to use when we are answering this kind of question. Especially during the examination, where you have to use the word correctly to answer the question related to the science process skills. Observing question, making inference, and then about the variables, and so on. Okay, so now we are going to continue our lesson with new pages. Okay, today we are going to look into one more activities, and based on that activity, we are going to go through what process skills involved. Okay, now there's a situation here. I hope there's a view in here clear for you to see. Okay, so we can see here there are these boys and girls, these kids are playing with giant bubble. Okay, science process skills is one of the scientific skills that are used to solve problem. So science process skill ni adalah salah satu daripada scientific skill. Faham tak? Maksudnya scientific skill tu adalah main dia. Kemudian science process skill tu ialah apa yang ada di dalam scientific skill. Science process skill adalah apa yang ada di dalam scientific skill. Please do not be confused with that terms. Hampir-hampir scientific, science process skill, macam tu hampir saja. And one more is that I think you already learned and already heard about is the science manipulative skill. Sama juga, science process skill, science manipulative skills ada di dalam scientific skills. Okay, faham? So dia macam general to more specific. Okay, now kita sambung. We continue with let us observe the situation below. Anna, Ravi, Chan and Melia are playing with giant soap bubbles. Okay, well, let me highlight this activity, giant soap bubbles. Balon gergasi ini. Biasalah kan kita pernah tengok. I think some of you have been to the Cabana kan, ada diorang bagi dekat Cabana. Lepas tu saya pernah tengok dekat mana lagi, Indoor Stadium ke macam itu, diorang buat carnival, and then they got into a lot of selling stuff lah macam tu. Ada jualan-jualan, but ada juga yang membuat perkhidmatan, bukan perkhidmatan, macam tempat untuk kanak-kanak menghiburkan diri, kemudian mereka bagi sewa bermain dengan giant bubbles ini. Pernah kan? So they provide you with the macam hoop ni, dengan hoop tu gegelung,
And then you are given the soap with a bucket here. Okay, so let's continue. Friends, it seems that our soap bubbles burst faster than the soap bubbles of other people. Dia cakap, kawan-kawan, cuba kamu tengok tu orang lain semua main main buih bubble ni, semuanya lambat pecah. Tapi kita punya ni cepatlah pecah. What happened? Kenapa? That's right, Melia. It will be more fun to play if our soap bubbles are not easily burst. Kalau misalnya kita punya bubble ni lambat pecah, mesti lagi seronok kan? So, how can we produce bubbles that are not easily burst? How can we produce bubbles that are not easily burst? Dia nak macam mana nak suruh lambat pecah balon buih udara dia ni, buih sabun, sorry. So kawan dia cakap, in my opinion, they use a certain mixture. Ada campuran tertentu, dia kata. I read on internet that adding glycerin or tapioca flour into the soap solution can produce bubbles that are not easily burst. Okay, dia kata mungkin boleh jadi juga diorang ni campur dengan glycerin atau tapioca flour. Apa itu tapioca flour? Tepung ubi. Tepung yang kita guna untuk masak lah. And what is glycerin? Pernah tak kamu dengar what is the glycerin? Okay, so glycerin is an ingredient. Dia ada dalam bentuk cecair, used in making cakes or pastries. Dan kalau misalnya kita pergi ke kedai-kedai yang jual barang-barang atau bahan-bahan kek, mereka buat kek tu, salah satu bahan dia ialah glycerin. Dia warna dia jernih. Okay, so let's then make our soup solution again. Dia kata, we'll add glycerin into the solution later. We need to conduct an experiment to decide the suitable amount of glycerin. Jadi dia pun tak sabar dah ni. Dia kata kalau macam tu, jomlah kita buat uji kaji. Kita tengok berapa banyak glycerin yang boleh kita tambah supaya buih kita tu lambat pecah. Understand? Okay, so now we're going into another page. Okay, dia kata, in my opinion, the more quantity of glycerin is used, the longer the time it takes for the bubbles to burst. Kalau semakin banyak kita tambah, the more quantity of glycerin added into the solution, kita tambah dia. Dia kata, the longer the time it takes for the bubbles to burst. Dia kata, mungkin boleh menyebabkan bubble tu lambat lagi pecah. Understand? So I agree with you, Anna. Your opinion can be used as hypothesis. Apa yang Anna cakap tadi ini adalah hypothesis. Dia belum lagi betul ke tak, kita tak tahu lagi. Kita belum uji lagi. But statement yang given by Anna is hypothesis because it can be true or it can be false. Boleh jadi betul, boleh jadi salah. So dia adalah dikira sebagai hypothesis, dan hypothesis ini dibuat sebelum kita menjalankan eksperimen. So I suggest that we only use dishwashing liquid. Apa tu dishwashing liquid? Pencuci pinggan. Faham? Cecair pencuci pinggan. So kita tahu ada banyak-banyak jenis pencuci. Ada pencuci pakaian, ada pencuci pencuci lantai, ada pencuci kereta. Kita tak mau. Kita nak gunakan pencuci pinggan sahaja untuk eksperimen ini. Faham? So mesti gunakan jenis ini sahaja. Understand? Constant variable. So we should not waste our time now. Kita patutnya buat sekarang ni. Jangan kawan dia pun tak sabar. Saya rasa kalau buat aktiviti ni betul-betul di depan di sekolah, bukan kamu saja murid-murid yang tak sabar, me myself as teacher pun tak sabar nak tengok apa yang akan berlaku. Okay, so let us read. The aim of investigation. Aim to investigate the relationship
between the quantity of glycerin, jumlah ataupun quantity glycerin, and the time taken for the soap bubbles to burst. Dua ni dia nak uji apa kaitan dia. Inilah tujuan dia, tujuan eksperimen ini. Okay, so quantity of glycerin is what we control, and the time taken for the soap bubbles to burst, time taken, is the result of experiment. What about the problem statement? So does the different quantity of glycerin affect the time taken for the soap bubbles to burst? Adakah jumlah glycerin ini mempengaruhi masa yang diambil oleh balon ataupun saya asyik nak sebut balon. Sebenarnya bubble tu ialah buih. Okay, so bubble gelembung tu kan. So bubble ialah buih lah, kita sebut ni buih gergasi. So adakah dia akan lebih cepat? Okay, so hypothesis. The more quantity, okay, cikgu nak highlight, the more quantity of glycerin is used. Cikgu tak nak highlight ni. So, back one more time. Okay, the more quantity of glycerin is used, the longer the time taken for the soap bubbles to burst. Is it right or not? We have yet to decide. Kita belum tahu lagi. Sekarang ni kita dah nampak ada hipotesis, kesimpulan awal. Dia kata bila kita guna banyak glycerin, maka dia akan mengambil lebih lama masa untuk pecah. So the variables given are the quantity of glycerin as manipulated variable, for the time taken for the soap bubbles to burst as the responding variable, and the constant variable kita letakkan banyak. Number one is type of dishwashing liquid. Type of dishwashing liquid. Dia tak nak semua, dia tak nak pakai dia tak nak pakai sabun-sabun yang sabun hand wash ke, body wash ke, dia tak nak. Nak pakai yang satu jenis saja, iaitu untuk pencuci pinggan tu sahaja. The volume of water also constant. Kalau satu baldi saja campuran, contoh. Ataupun kita ukur dia berapa mililiter sahaja yang diperlukan untuk eksperimen ini, mesti sama. Dan size of the bubbles produced, nanti kita tengok kenapa dia kata size of the bubbles ni kita tetapkan. Nak besar mana? Dia tak nak terlalu besar. Kenapa? Okay, and the speed of wind, speed of surrounding wind ni, kelajuan angin di persekitaran. Maksudnya, kalau macam mana kita nak suruh angin tu sama? Okey, senang je. Kita buat di satu tempat saja. Contohnya, kalau kamu buat eksperimen ini di dapur, buat dia di dapur saja. Kalau kamu buat eksperimen di dalam bilik saja. So that the surrounding wind does not affect the experiment. Kita tak mau dia mengganggu eksperimen. Kalau misalnya nanti buat di luar, angin kuat. Kalau buat di dalam rumah, angin perlahan. Faham tak? So, mesti buat di tempat yang sama supaya angin tu tidak memberi kesan atau mengganggu the result of the experiment. Okay, now, so the apparatus needed or materials needed, the goggles, you know the goggles yang pakai dekat mata. Of course, we need to use it because we are handling materials that can boleh memberi. Kan kita bila kita terkena sabun ni, bila ada masa kita mandi kan, masa sabun masuk dalam mata kita, kita rasa pedih kan. So kita tak nak rasa macam tu lah. So measuring cylinder untuk menunjukkan air, for measuring the amount of water, the volume of water. Stopwatch to measure the time taken by the bubble to burst. Plastic container with a lid, maksudnya bekas tu kena ada penutup sekali. Okay, and then drinking straw, tablespoon, sudu, water, dishwashing liquid, and glycerin. Okay, the steps here. Conduct the experiment in a less windy area. Nak senang kita buat di dalam rumah lah, ataupun in a room. Less windy area ni indoor, lagi senang. And B, wear safety goggles to protect your eyes. C, prepare a soap solution using 200 milliliters of water and 50 milliliters of dishwashing liquid. Then stir the solution well without producing any bubbles.
Alah, maksudnya kita ni nak kacau, jangan kacau kuat-kuat. Nanti kalau kacau kuat-kuat, dia keluarkan buih. Kita tak nak dia keluar buih, kita cuma nak dia sebati sahaja. We want to mix the solution well sahaja. Understand? Okay, now add 1 tablespoon of glycerin into the soup solution. And one more time dia kata dekat sini, stir well without producing any bubbles. Sekali lagi dia beri penekanan. Ingat, bila kita kacau tak payah kacau kuat-kuat. Nah, kalau kacau kuat-kuat nanti keluar buih. Apa jadi kalau keluar, dah keluar buih? Gitu yang kita tak nak. Kita nak larutan campuran tu betul-betul sebati antara tiga bahan tu saja. Air, the water, the dishwashing liquid and the glycerin sahaja. Kita tak nak dia sudah terbebas jadi udara dan sebagainya. Okay, now leave the solution for 4 hours at a room temperature. Sebab tu cikgu tadi cadangkan supaya dia dibuat di dalam satu tempat yang tertutup di dalam bilik ataupun di dalam rumah. Sebab untuk mendapatkan room temperature, bukan yang mesti duduk dalam bilik, tidak, tetapi pastikan dia keadaan dia biasanya di dalam rumah yang ataupun di tempat yang tertutup. Kalau misalnya di luar, biasanya suhu tinggi. Kadang-kadang kalau cuaca berubah, suhu jadi rendah. So it is better if you do it indoor. Okay, so ni yang seterusnya. Ada step yang sedikit yang mungkin kalau bayang saja tak faham, tapi yang ni senang je sebenarnya. Okay, so dia penting tapi dia kena betul-betul faham apa yang dia buat ni. Okay, dia kata dip a drinking straw into the solution. Tadi kita celup sabun tu yang campur sudah tu, and place the end of the straw on the plastic lid. Mula-mula kamu celup dia. Lepas tu, kamu kan dia dah ada sabun kan? Kamu letak pada penutup. Okay. And then, dari situ, kamu pun tiup straw tu tadi. Jadi, akan keluar gelembung. Keep blowing until a bubble appears. Okay, blow until a bubble appears. Tak naklah highlight ni. Semula. Okay. And the bubble covers the surface of the plastic lid. Biar besar saiz tu sebesar penutup bekas plastik tadi. Kita tiup dia, nak besar mana? Sebesar sebesar penutup plastik tadi. Sebab tu tadi dia cakap kita kena buat saiz balon, saiz gelembung ni, saiz buih ni sama. Understand? Okay, so start the stopwatch immediately and record your observation in a table. Berapa masa yang diperlukan untuk dia pecah, berapa lama, siapa yang paling cepat dan siapa yang paling lambat. Understand? So for this experiment, I consider assume that we need to use 3 different containers, which is, okay, tengok dekat sini dia cakap 1 campuran kamu sediakan dengan 1 saja sudu glycerin. Second, mixture with 3 tablespoon of glycerin, and the third mixture with 5 tablespoon of glycerin. Faham tak? Kena buat 3 lah. 1 campur 1 sudu. Yang kedua campur 3 sudu. Yang ketiga campur 5 sudu. Okay, so senang je sebenarnya nak buat ni. Okay, now I hope sooner lah, agak-agaknya cepat-cepat lah kita ni boleh kembali ke sekolah and we can get to do it. Okay, by hands. Tak naklah buat bercakap-cakap, saya tak faham kadang-kadang tu kan. Saya pun tahu tu, saya ni sebagai guru sains saya memang faham sebenarnya itu tak seronok dengar-dengar saja ni, tak seronok. But we learn the best way and make our best effort that we can do. Kita buatlah semampu yang kita boleh. Okay, now, so the time taken here for today's lesson, saya akan buat assumption macam yang sebelum ini juga. Boleh? Tak apa, nanti bila write on the activity yang betul-betul real punya tu, kalau kita buat tu, kita isi betul-betul data dengan real data lah. So sekarang ni tak nak dulu, kita buat darjah assumption. Okay, so I'm going to fill in with the data here. Okay, kita letaklah konon-konon kalau dia dengan mixture yang ada 1 sudu tu tadi, mungkin dia bertahan up to 5 second. Okay, 5 saat dia pecah.
Mana tahu kan? Assumption saja ni ya. This is not real data. Okay, ingat tu. Cikgu buat anggaran saja ni. Okay, kalau dia sudah campur 3 tablespoon of glycerin, what happen? Maybe I assume it will go up to 15 seconds. Okay, 15 saat. Mana tahu kan? Makin bertambah lah. Okay. And then what happen if we add 5 tablespoon of glycerin? Boleh jadi maybe up to 25 seconds for it to last before it burst. Maksudnya dia bertahan 25 saat, lepas tu dia pun pecah. Okay, got it? I hope you understand this assumption data only. Okay, so now bila kita sudah kutip data, ini data, ini dalam jadual ni ialah kita panggil dia data lah ni. Inilah data di dalam sains sebab kita sudah buat pemerhatian dan kita kumpulkan data itu. Bila kita buat di dalam jadual, we are communicating the data. Kita mengkomunikasikan data. Sekarang bila kita sudah ada data, kita nak analyze or interpreting data. Kita nak menterjemah dia, kita nak analisis data yang kita ada. So, based on the quantity of glycerin used in this experiment, how many tablespoons of glycerin are needed to produce a soap bubble that can burst the latest? Maksudnya berapa sudu glycerin yang diperlukan supaya soap bubble itu boleh pecah paling lambat? Mestilah 1, 3 or 5? 5. So sini 5. Okay, cikgu susun dia sebab cikgu ni limit and gadget. Terpaksa cikgu pakai yang macam ini saja. Tak apa, it's okay. We learn the best way we can do. So B, the time taken for the soap bubble to burst is how many second? 25 second. Senang je jawapannya. Nah, kita tak nampak cikgu alihkan dia sedikit. Supaya kamu boleh rujuk dia betul-betul. Lagipun cikgu tahu mungkin view ada yang guna telefon, maybe a little bit small. So harap-harapnya clear lah. Boleh ya? So senang je analyzing data ni. Kita tengok siapa yang paling tinggi, paling rendah. Macam itulah. Okay, now let's go to the conclusion. Okay, so here A, the hypothesis is accepted or rejected. Accept or reject sama je. Not accepted tu maksudnya reject lah kan. So hypothesis accepted or not accepted. So tadi betul tak dia cakap hypothesis tu, dia kata kalau if more quantity of glycerin added or used and the more the time taken, the longer time taken for the soap bubble to burst. Is it right? Yes. So kita accept. Okay, cikgu nak pakai yang potong ni. Potong dia. Okay. Tak apalah kalau nak potong pun boleh. Kalau nak gariskan jawapan yang betul pun boleh. Okay, sebab dia tak ada bagi arahan pun. Cikgu tahu kalau dah macam ini kita boleh garis, patutnya boleh juga bulatkan pun boleh, dia circle the correct answer kan. Tapi di sini dia tak ada bagi tahu kita apa jawapan, apa arahan dia. So kita boleh pilih lah. Kalau cikgu lagi suka potong yang ini, so it will not be distract our reading anymore. So faham tak ni? And then B, the quantity of the glycerin, then the time taken for the soap bubble to burst. The more or the less? The more. Okay, harap-harap boleh isi kat sini. More. Okay, boleh isi. Okay, the more the quantity of the glycerin, more lebih banyak, ataupun the higher the quantity, boleh juga pakai the higher, boleh juga. Okay, the what for the time taken, the higher boleh, or the longer pun boleh. So kita pakai the longer time taken for the soap bubble to burst. Okay, cikgu susun dia sikit supaya dia punya view ni okay clear. Okay, so now the more the longer.
Understand? Okay, now we're going to see a little bit of discussion by the students. Begitulah eksperimen dijalankan. Kalau misalnya kita buat eksperimen, especially when you are going into further studies, dia orang takkan suruh kamu buat laporan semata-mata. And then you will have to come out with discussion juga. Kalau buat eksperimen ni, macam buat laporan saja, lepas tu dah habis. Tidak. Sains mesti ada discussion for us to know what is the reason for such a being or situation or even, and then we are going to discuss how to overcome if any lacking happens. Kalau ada masalah berlaku, kita kena bincangkan macam mana cara supaya dia boleh diatasi. Itulah sains. So budak yang perempuan dia bincangkan, dia cakap space-time relationship. Space-time relationship. How do we relate the relationship? Kita nak relate. Aduh, silap. Kita pakai highlighter. How do we relate the relationship of time and berapa ni? Salah select. Okay. Time and space. Okay, ada tak time? Ada. Tadi kita ada ukur masa. Siapa? Berapa saat? Berapa saat? Betul? Ada tak space? Space ni ruang. Ada tak ruang? Ada. Size, the bubble of the size of bubble. So in this situation, the bigger the size of bubble soap, the longer the time taken for the soap bubble to burst. Kalau kita buat yang lebih besar, lebih lambat masa yang digunakan, yang diperlukan untuk lebih lama masa yang diperlukan untuk soap bubble to burst. Lebih lambatlah dia pecah. So operational definition. How do we make an operational definition for the durability of the soap bubble? What is durability? Ketahanan. Durable maksudnya tahan. Contohnya kita beli alat mainan. How long is it? How long the durability of the toy? Tahan berapa lama kamu main alat mainan kamu? Kereta, durability maksudnya ketahanan dia. So the durability of the soap bubbles can be defined operationally as time taken for the soap bubbles to burst. Maksudnya ketahanan soap bubble itu adalah bergantung kepada masa yang diambil oleh soap bubble itu untuk pecah. Okay. Okay, now we are going down. Okay, ni semua ni ialah laporan eksperimen. Biasakan diri kita untuk bekerja dan mesti ada laporan. Okay, so dia kata, friends, our experiment was a success. We should produce more of the soap solution to be sold during the entrepreneur week. Nanti musim minggu keusahawanan, apa kata kita buat ni, kita jual. Dia kata jual apa? Jual soap solution tu. Lepas tu, that's a good idea, Anna. The profit obtained can be used to decorate the science garden in our school. Ya ke? Macam ini ya. Bagus saya pemikiran macam ini. Kamu cakap saya rasa kamu pun pernah tengok dekat sekolah yang biasa saya handle program Junior Einstein. Do you remember? Carnival Science ataupun Science Exhibition, which I call as Junior Einstein. Apa yang berlaku pada waktu itu? Ada yang buat magic experiment, ada yang buat mountain lava burst macam-macam tu kan, lava lamp, lepas tu buat gunung berapi, dan lepas tu buat tangan boleh terbakar dan sebagainya. And then the kids are so excited to see, isn't it? I still remember it's not one of the, adalah a group of girls, macam a group of girls lah. Mereka ni buat satu pameran tentang oblek. Have you heard of that? Oblek, saya rasa kamu tahu kot, yang bila kita pegang tu dia tidak melekit dekat tangan kita, tidak basah oblek tu kan. Lepas tu dia macam air, tapi bila kita sentuh tak basah pula. Macam magic. So the kids were so excited to see. Lepas tu dia cakap, boleh tak nak minta? Jadi bila nak minta, dia cakap, saya jual. Understand? So the next day, the girls come up with the product yang oblek tu, and mereka jual.
Saya pun tak marah sebab saya rasa happy lah. It is a satisfaction for you. Dia rasa puas hati lah sebab apa yang dia buat itu berjaya menarik audience, berjaya menarik penonton datang, dan berjaya juga memberi pulangan kepada dia. Itulah menyeronokkan bila kamu belajar sains, because when you apply what have you learned, akhirnya kamu dapat sesuatu yang memuaskan kamu. It is not only for your exam or anything in school. Harap-harapnya berkesanlah apa yang kamu belajar, okay? So now we have a little bit of a simple exercise saja. Ni 5 saja soalan, A, B, C, D, E. Okay, are you ready to answer the question? Okay, as for previous lesson, saya ada minta murid-murid untuk menulis jawapan kepada latihan ini di dalam buku tulis yang panjang tu. You can write it down here, make macam buatlah di dalam buku yang panjang tu. Okay, tulis saja, tulis latihan ataupun exercise page 13, muka surat 13. Boleh, exercise muka surat 13. You don't have to write down the question. You just have to copy, or you have to copy down the dia punya answer sahaja. Kamu salin jawapan dia sahaja. Write down the answers only. Sebab soalan kan dah ada dalam buku teks. Jadi kalau nak tahu soalan dia adalah dalam buku teks. We only need the answers for your exercise. Boleh kan? So for students of SK Agama, ada berapa sudah tugasan? Yang first hari tu kita sudah minta kamu untuk buat bubble map. Have you done it? Harap-harapnya sudahlah ya. Muka surat pertama dah buat hari tu. Okay, yang kedua, dah hari tu kita jawab juga latihan yang berkaitan dengan aktiviti paper plane. Do you remember? Have you? Pas yang hari ni, yang untuk rakaman hari ni, kita nak jawab latihan ini di dalam buku kita. Okay, are you all ready? Okay. So the first question, what is the aim of this experiment? Apakah tujuan eksperimen ini? Alah, baru tadi kita baca. Betul ke tidak? Adalah jawapan dia, tadi baru kita baca. Where can you find the answer? Yes, in the previous page. Ada pada muka surat yang sebelum ini ni. Baru kita baca aim of experiment. Dekat mana? Naik sikit. Buka muka surat yang sebelum. And then we find it on page 9. Ada dah. Mana? Ni number 1. Aim to investigate the relationship between the quantity of glycerin and the time taken for the soap bubbles to burst. Faham tak? Jadi apa nak buat? Salin je lah. Pun tak nak jawab juga. Tahu cikgu susah lah. Ini bagi jawapan sudah ni. Senang saja. Okay, A sudah jawab. Ada pada muka surat 9. Okay, B. What is your observation when a soap bubble made using 1 tablespoon of glycerin, 1 tablespoon, is blown and being left for a moment? Apa yang terjadi? Apakah pemerhatian kamu bila soap bubble tu yang guna satu sudu glycerin ditiup dan dibiarkan? Adakah dia bertahan lama ataupun dia bertahan sekejap? Apakah masa yang diambil dia? Masa yang diambil dia shortest. So kita cakap, okay, the time taken for soap bubble, made using 1 tablespoon of glycerin is shortest. Understand? One more time. I repeat. I hope macam yang sebelum ini juga rakaman cikgu cakap dengan kamu. Kalau kamu dalam DLP kelas, you have no excuse of bila cikgu cakap, kamu tak faham apa cikgu cakap. Tak boleh. Sebab DLP kelas must work harder. Especially in English medium lessons. Mesti cikgu sebut kamu dah tahu dah. Jangan nanti salah eja tu terlalu banyak sangat. Okay, so I repeat. Time taken by soap bubble made using 1 tablespoon of glycerin is shortest. Understand?
Harap-harapnya boleh. Alah, kalau dah tengok video ni, kalau tak dengar lagi, kau tak faham lagi, replay dia, undur dia to the previous seconds of view. Undur dia sekejap berapa saat. Ulang balik dengar. Okay, can you do it? C. Give an inference to your observation. Kenapa kamu cakap dia paling sedikit tempoh masa dia tu? Because the bubble ataupun semula saya ulang. Okay, so because the soap bubble has the least amount of glycerin. Least, I repeat, least amount of glycerin. Mulakan dengan perkataan because. Okay, I repeat the answer. Because the soap bubble has the least amount of glycerin. Okay, how to spell the least? Least yang paling sedikit. Okay, L E A S T. Paling sedikit. Okay, now D. State the manipulated and responding variables in this experiment. Pun sama juga. Ada sudah kamu jumpa dekat muka surat 9 tadi. Di page 9 is already given to you the answers. Mana satu the variable? Ni nombor 4. Salin sahaja manipulated variable apa dia. Salin sahaja responding variable apa dia. Jangan tertinggal satu perkataan pun. Sebab tak boleh ayat tak lengkap. Okay, next. The last question. E. Okay, alih-alih macam ni lah nampaknya. Okay, so what is the relationship between the quantity of glycerin and the time taken for the soap bubbles to burst? Mana satu jawapan dia? Betul ke ada jawapan dalam buku teks juga? Memang dah ada. Okay, so now sama juga. Sekarang, kan kita dah jumpa dekat muka surat ni hipotesis. Betul? So, hipotesis sebenarnya sama seperti cikgu slash dekat sini. Relationship slash lagi conclusion. Jadi, kalau kamu jumpa soalan yang berkaitan dengan hipotesis, boleh guna jawapan ni. Kalau dia tanya soalan kamu relationship, boleh guna jawapan ni juga. Tanya kamu conclusion, sama juga jawapan dia macam ini juga. The more the quantity of glycerin is used, the longer the time taken for the soap bubbles to burst. Understand? So, jawapan senang je lah. Soalan macam ni, kamu kena rajin dan kena teliti sahaja. Jawapan sudah diberikan. Okay, now that is all for the activity. Okay, sekarang cikgu dia muncul. Cikgu dia cakap, plan and conduct a new experiment. Buat satu eksperimen yang baru, but now using different types of dishwashing liquid, such as body wash. Okay, semula tukar kepada highlighter sekejap. Okay, body wash. Apa tu body wash? Mandian lah, cecair mandian yang kamu gunakan di rumah tu. Tak kira lah jenama apa. Kalau nak sama jenama pun lagi bagus. Kalau nak berbeza jenama pun boleh cuba. So sekarang hand wash, ni lah sekarang kita banyak guna. But no to the sanitizer. Jangan gunakan sanitizer. There is different kind of orang kata pencuci yang berbeza. Lagipun dia tak sesuai. Nanti bila dia sudah campur dengan air, dia akan berbeza lah, nanti dia jadi cair dan sebagainya. Kandungan dia pun sudah tak bagus. So we use the hand wash or body wash or any type of cleaning liquid. Okay, and you can also use different items of mixture di dalam sana. Kamu nak guna corn flour, boleh. Apa tu corn flour? Tepung jagung ataupun potato starch, tepung ubi ataupun tepung kanji pun boleh juga. Okay, so saya highlight dekat sini. Another alternative. Kamu tahu apa alternative? Pilihan lain. Alternative ialah
pilihan lain. Jadi tadi kita dah guna glycerin, tak ada glycerin, cuba kita guna tepung ubi kayu, tak ada tepung ubi, boleh juga guna tepung jagung. Tak nak guna hand wash, boleh guna body wash dan sebagainya. Okay, so this is fun science. Okay, fun science ni we will do it at school. For now, we cannot handle it. Not yet. Bukan tak nak, but not yet. Belum lagi. Nanti kita akan buat insyaAllah. But for the time being, I would like to advise my students and all the viewers of my lesson. Kalau misalnya kamu ada makan ataupun gunakan sesuatu bahan, cuba kamu bila ada bahan-bahan yang masih berguna, yang masih elok tu, we practice the 3R. Recycle, reduce and reuse. Ni batang aiskrim ni reuse it. We reuse it. Bila nak guna reuse balik ni, nak buat eksperimen ni, boleh guna balik. So makan aiskrim, dah siap cuci-cuci dia, bersihkan, keringkan dia and save it, keep it later when they are needed. Understand? Boleh guna lagi. So ni tengok ni, guna pakai gelang getah lah, pakai benda-benda yang kita biasa jumpa. Tak payah beli, selalu nak beli. So pakai buat-buat ni, nanti we are going to see macam mana seronok tak buat boat ni. Okay, so that is for the fun science. This is a mind reflection. Okay, sekarang cikgu nak bocorkan sedikit sebelum kelas cikgu berakhir. Ada nak bocor sikit apa yang perlu, apa orang kata, ada satu tugasan cikgu cakap dengan kamu supaya menghasilkan to construct a bubble map, isn't it? For the first recording, I still remember that. So I sengaja nak bagi kamu cari sendiri. Saya rasa ada sudah jumpa, tapi sebenarnya inilah jawapan dia. So this is the science process skill yang kita nak buat untuk tugasan yang pertama tu. Science process skills. Ada lagi yang tertanya-tanya, nak kena buat berapa bubble? Kalau untuk buat bubble tu, ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sebab itu dia perlu buat dalam buku panjang kamu tu. Kepada murid-murid SK Agama, kalau murid-murid yang lain pun boleh juga nak cuba bantu, nak cuba buat yang tugasan saya di recording yang pertama hari tu. Boleh? So kamu tengok dekat sini, dah bagi jawapan dah sebenarnya. Kamu cuma perlu meneliti dia dan hasilkan dia, pindahkan maklumat ini ke dalam bentuk yang sesuai sahaja. Okay? I hope you all have acquired good knowledge and good lesson from my recording today. Dan saya harap apa yang saya ajar ini membantu kamu untuk musim PDPR ini. Cikgu juga mendoakan semoga semua yang berada di seluruh Malaysia, murid-murid cikgu dan tak kiralah kamu murid sekolah lain ataupun tidak, kepada semua yang menonton rakaman cikgu harap kamu mendapat manfaat dan yang paling penting, kekallah kita dalam keadaan sihat dan selamat. Kita gunakan cara yang sebaiknya dan semampunya for our learning. Okay, that is all. Thank you. Assalamualaikum.